malam. Isi rumah berpendapatan bawah RM2,500 akan diberi tumpuan serius dalam usaha membantu kumpulan bersasar termasuk golongan peneroka. Jika sebelum ini sasaran tertumpu kepada kumpulan B40 yang mempunyai satu kelompok sahaja, namun kini ia dipecahkan kepada empat kelompok dengan paling rendah adalah kelompok dalam kategori B10. Kerajaan akan merangka strategi tepat untuk memastikan kelompok tersebut dapat meningkatkan pendapatan isi rumah. Di bandar juga kemiskinan dengan maklumat yang lebih tepat yang kita peroleh ini, kita akan rangka strategi yang lebih tepat termasuklah untuk memastikan bahawa pendekatan kita ialah bersasar, ya. Maknanya kita akan sasarkan kumpulan-kumpulan tertentu yang menjadi tumpuan kita, apa yang kita panggil kita, yang kita antara penambahbaikan yang kita buat, cadangan kita ialah untuk memecahkan B40 ni ialah kumpulan pendapatan yang 40 ke bawah lah, 40% ke bawah. Kalau kita bagikan pendapatan ni, T10 itu, T20 ialah yang pendapatan tinggi, M40 ialah pertengahan, B40 yang paling bawah. Dulu satu kelompok saja B40. Sekarang ini kita buat empat kelompok. Jadi mana B40 dipecah kepada empat kumpulan. Ya? Beliau berkata demikian selepas mengadakan pertemuan dengan lebih 100 peneroka di Felda Kemahang 2, Tanah Merah. Sebelum ini, Jabatan Perangkaan Malaysia melaporkan nilai purata pendapatan garis kemiskinan nasional ialah pada kadar RM2,208, iaitu dalam kelompok 10% terbawah isi rumah.